tak kisah bersembunyi dalam longkang dan rela menahan bau busuk asalkan tidak ditangkap. Tindakan pendatang asing tanpa izin parti itu sia-sia apabila mereka akhirnya ditahan pihak berkuasa yang melancarkan operasi bersepadu di Pasar Borong, Selangor. Dalam operasi ini, ada juga parti yang sanggup bergandeng nyawa melarikan diri ke jalan utama. Pengarah Immigration Selangor, Khairul Aminos Kamarudin berkata, 530 warga asing termasuk 11 wanita diperiksa. Mereka terdiri daripada warga Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Vietnam, Pakistan, Bangladesh dan Indonesia. Hasil pemeriksaan mendapati kebanyakan mereka tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah serta salah guna pas selain tinggal lebih masa. Yang mana yang didapati disyaki melakukan kesalahan, disyaki, kita akan bawa ke ibu negeri di Shah Alam. Bahagian penguasa akan buat semakan, buat pengesahan dalam sistem. Kita akan tahan reman mereka setelah laporan polis dibuat. Akan muktamadkan, akan buat kertas siasatan dan bergantung kepada timbalan pendakwa raya kita untuk buat keputusan. Itu proses yang biasa dibuat dalam penguasaan. Serbuan dilancarkan Jabatan Immigration Selangor dengan kerjasama Majlis Bandaraya Subang Jaya, Ibu Pejabat Polis Daerah Serdang, Jabatan Pendaftaran Negara Selangor serta Angkatan Pertahanan Awam. Operasi seperti ini akan berterusan di seluruh negara dan Jabatan Immigration turut mengesan lebih 20 lokasi panas di Selangor. Sementara itu, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Subang Jaya, Datuk Muhammad Fauzi Muhammad Yatim berkata, pihaknya membuat pemeriksaan di 384 lot kedai bagi memastikan lesen yang diberikan tidak dimanipulasi. Kita telah pun cuba untuk membersihkan kawasan ini daripada peniaga-peniaga yang menjual lesen mereka kepada warga asing. Kita tak nak fenomena ramainya warga asing yang bekerja menggunakan lesen yang majlis bagi kepada warga tempatan. Peniaga tempatan yang memberi lesen peniagaan kepada warga asing, lesen mereka akan dibatalkan.